Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Huzairi Halim. Kali ni kita ada satu produk ni. Oh by the way, if you guys want to watch this video and have an English subtitle, you can press the CC button caption. Okay, so kali ni aku nak unboxing kat korang KYT TT Course Jaume Masia, Haume Masia. Macam tu lah, aku tak sure. Warna biru. So, tak tahulah, rasa macam baru. Tapi aku yang baru beli kot. Kita unboxing dulu. Baru dapat tadi, baru sampai. Dia seal lagi. Boleh tengok masih seal lagi Jom kita buka dulu. Nervous kan ni? Ni agak seal dia. So, ni adalah jenama KYT TT Course. Nama yang agak familiar dalam helmet full face ni. Yang antara dalam grup budget punya helmet lah. Alright. Okay. So, aku ada beli, ada. Aku ada beli visor sekali. Kita tolak tepi dulu. So, ni guys, dia punya helmet dia. So, macam biasa dia ada balut, tak tahu ni panggil apa, polystyrene ke apa, aku tak sure nama dia. Kali free, apa ni nama? Helmet punya bag ni, saya ada ikat sekali. Okay, so let's go. Ready? Yes. Tu dia. This one TT Course Aku suka shape dia. Aku tak suka helmet yang bulat sangat. And then dia macam yang antara yang paling murah lah. KYT pun antara yang well known juga dalam helmet full face ni. Rider MotoGP pun ada pakai. So that's why aku pilih. And aku rasa tak ramai lagi kot orang beli design ni. Baru punya. Nombor 5. Yang selalu aku dia rider Moto3. So macam biasa lah kat sini boleh tengok dia pakai double ring. Nasib baik waktu nak beli ni ada size M tau. Sebab aku size 4 Dia tinggal XL dengan M. So yang L semua tak ada. So spandar semua very nice. Dia matte finish I like it. Oh by the way dia punya ni ada macam lock tau. Bukan lock lah, tapi dia macam perlukan effort sikit daripada jari kau untuk buka dia. Nampak tu? Tak boleh kan? Sekejap. Kena footing yang betul. Macam tu. Tapi kat atas senang. Okay, tapi bila dia dah lock, dia dah masuk tu, so dia ada tu. Memang dia untuk tak nak bagi angin sangat lah masuk dekat dalam helmet. So kalau kita baca kat sini, advanced thermoplastic, okay, two shell. So tak salah aku kalau dia size yang besar, dia pakai shell yang besar sikit. Sebab kan M dia guna size yang kecil sikit shell yang kat luar ni, yang dalam span tu lain. Removable pad, maksudnya pad yang dalam ni, korang boleh tukar-tukar kalau dah lusuh. Lepas tu wearable glasses. So kalau korang beli kan, dia ada nampak ni tau, warna merah. Nampak tak? Warna merah ni ada gambar spek mata tau. So maksudnya kalau orang yang pakai spek, dia lepas dia pakai ni, dia spek friendly lah untuk orang yang pakai spek. Okay, dia kata kat situ full vision 380. Maksudnya kalau kita pusing kepala kat sini kan, so dia tak blind spot sangat guys. Bluetooth headset wearable, maksudnya kalau korang pakai earphone ke apa ke dekat korang punya dalam telinga ni, and then pakai helmet, ada ruang lagi selesa lah. Anti-scratch maybe dekat dia punya ni lah, dekat punya visor kot. Sebab kalau ni memang scratch lah kan, matte finish. And then wind tunnel tester, WTT. So dia dah test dekat wind tunnel. Dari segi aerodynamic dia maybe. So Asian size and fit. Sebab kita orang Malaysia, so dia buat ngam-ngam untuk orang Malaysia punya macam kesesuaian lah. Yang QVC ni, so basically dia just tarik pin ni je. Ada dua and then dia akan, nampak tak, cukup tu kau just kena tarik daripada dia punya, dia ada lekuk dekat. So sekarang kita pasang lah apa ni, visor baru ni. Sebab aku tak nak pakai yang clear punya. So let's see betapa quick visor change-nya dia. Senang sangat ke? So dia akan dengar bunyi pak ketak tu. Cuak juga. Untuk orang yang tak biasa buat macam aku ni. Cuak tu. Okay, betul ke? Okay lah. So dia akan nampak macam tu. Memang cuak siut. Alright. So boleh nampak dia fit kat situ. Okay. Dia ada, seller ni jual warna gold dengan biru je. So aku ambil lah warna biru ni, matching sikit lah dengan design ni. Oh ya, dia ada 3 venti dekat atas. Satu ni. Dan this one. Ni. Okay, and then dekat mulut. Alright. Belakang ni pun ada venti, tapi ni tak ada switch, ada just memang macam ni je untuk aliran angin dia. So there you go guys. Jaume Masia punya winter test punya helmet by KYT TT Course nombor 5. Garang siut. Simple lah bagi aku. Dia tak macam, taklah menonjol sangat, tapi tak simple sangat, tak plain sangat lah. Okay. So there you go guys. Kalau korang nak cari, nanti aku letak link kat bawah.
Yang mana aku beli, aku tak jual ni. Ini pun aku beli. Jap kita try pakai dulu lah. Tak try pakai lagi. Oh, selesa siut. Wow. Vision dia macam kuning-kuning sikit. Oh, dah sesak pula. Wow, ketatnya dia punya lock ni. Dah. Aku suka. Selesa siut. Okay, so boleh nampak dia siap ada spoiler ni. Macam ni nampak? Cantik tak? Aku suka spoiler ni. Beruap dah. So kalau aku dari sini pandang, nampak. So vision kau tak terhalang sangat. Aku suka. Okay guys, thank you for watching. Kau ada lagi satu unboxing so korang subscribe dulu. Daripada member aku, video aku akan upload lagi. So thank you guys for watching. Every day we learn something new. See you guys in the next video. Ciao.